cuba tengok betul-betul ni. Ni Mami makan dekat Tesco Lukut kaki 9. Order seasoning ni untuk anak. Bila Mami nak cuba try rasa, awak tengok eh. Mami rasa ni buntut ayam ke apa tak tahulah. Eh, dalam ni ada apa? Nampak tu. Alamak, boleh pula. Nampak tu ada lagi tai ayam. Nampak tu tai ayam tu. Tak main koko. Ha, tu tai ayam. Ni ha, tai ayam ni. Nampak. Alamak. Geli lah. Perutu betul orang niaga ni. Sebab baik anak tak sempat makan lagi. Hati-hati lah siapa-siapa yang nak makan dekat Tesco Lukut Negeri Sembilan ni. Bagi si beli. Situ. Terus kebantut selera makan.